Baik, terima kasih kepada rakan setugas Walimul dan juga Nadirah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk penonton. Alhamdulillah pada pagi ini bersua kita kembali untuk berkongsi makluman semasa. Dan juga seperti biasa juga satu bahan visual akan kita tayangkan kepada audio penonton dan ingin juga saya kongsikan Alhamdulillah keadaan cuaca saat ini dalam keadaan yang baik-baik sahaja. Dan kita harapkan juga dengan keadaan cuaca yang baik ini dapat melancarkan apa jua aktiviti yang ingin lakukan selaras dengan apa yang audio telah rancang pada hari ini, dan juga mudah-mudahan dengan cuaca yang baik ini dapat juga memberi kesan kepada mood dan juga kesihatan audio, dan sentiasalah jaga kesihatan, dan kita harapkan apa jua yang kita rancang pada hari ini akan berjalan dengan lancar. Dan ada saya kongsikan kepada audio terlebih dahulu mengenai dengan laporan pemantauan air banjir yang dipantau pada hari ini pada sekitar jam 6.30 pagi sehingga 7 pagi. Ingin dikongsikan di sini bahawa Jalan Kuala Ungar Alhamdulillah ia boleh dilalui oleh semua jenis kenderaan, manakala bagi Jalan Bangkuru ini tidak dapat dilalui oleh kenderaan jenis saloon dan juga kenderaan jenis 4-wheel drive ataupun kenderaan pacuan 4 roda. Jadi ambil maklum pada audio yang mungkin akan melalui jalan-jalan yang dinyatakan sebentar tadi. Dan ada beberapa makluman semasa akan saya kongsikan lagi, namun terlebih dahulu kita saksikan bahan visual yang kami sediakan untuk hari ini. Salah satu hala tuju sektor pertanian dan agri makanan antaranya meningkatkan keluaran pertanian, perikanan dan pemprosesan makanan yang akan menyumbang kepada perkembangan dan kepelbagaian ekonomi sambil mengurangkan kebergantungan ke atas import barang makanan dan merealisasikan usaha mencapai sekuriti makanan. Sering dikatakan juga sektor pertanian menjadi salah satu penyumbang penting kepada pertumbuhan ekonomi negara. Bukan hanya tertumpu kepada penanaman padi, bahkan penanaman buah-buahan juga sangat diperlukan di negara ini. Buah tembikai atau sikoi masih mendapat permintaan yang tinggi di kalangan masyarakat. Kami berkesempatan menemui salah seorang petani di daerah Tutong yang giat mengusahakan tanaman tembikai. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Baik Tuan ya, boleh kongsikan mengenai keluasan ladang sikoi Tuan ni? Kawasan kemajuan pertanian senaut ini yang mana saya telah mengusahakan sejak 2015 adalah berkeluasan 4 hektar. Jadi untuk tanaman sikoi saya haskan sekitar 1 ekar. 1 ekar setengah, 2 ekar berarti dalam sekitar 1 hektar lah. Baik, kalau bagi pendapat Tuan sendiri, permintaan ataupun keperluan orang ramai lah tentang sikoi ni macam mana? Adakah adanya terdapat perbezaan juga antara permintaan dulu dan masa ni? Alhamdulillah setakat ini kita syarikat sudah menanam 2 kali pusingan, 2 kali tanam. Jadi Alhamdulillah harganya begitu stabil, tidak banyak berubah walaupun zaman pre-COVID, post-COVID pun masa zaman COVID itu ia stable dan tidak berubah harganya dibandingkan dengan produk-produk lain. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi macam mana dengan pengeluaran buah sikoi? Dalam masa seminggu tu berapa banyak Tuan boleh jual dan di mana memasarkan? Okey, setelah menunggu 2 bulan lebih macam itu, 3 bulan macam itu, siap untuk dituai tu. Jadi setiap minggu itu pengeluarannya sekitar setengah tan, 500 600 kilo sehari. Jadi untuk langkah pemasaran, strategi kami adalah untuk mengambil buah-buah yang sudah matang sekitar 500-600 kilo. Lepas tu kita simpan 2-3 hari, kalau kita panggil param dululah. Jadi artinya dalam 1 minggu we can produce about 600 kilo. So kali 4 kali kan. Jadi 2 tan lebih lah macam tu. Alhamdulillah ya. Mengapa Tuan memilih
penanaman ataupun penjualan buah sikoya ni? Salah satu sebabnya sikoya ni ada waktu yang tertentu yang mana especially kalau sudah masanya berbuah atau ya musim panas. Jadi buah hasilnya lebih bagus, lebih banyak. Jadi itu yang pertama. Yang kedua dari segi keluasan tanaman atau ia memerlukan kawasan yang luas. Maklumlah kami di KKP hendaklah mengusahakan 100%. Jadi dengan adanya tanaman sikoy saya boleh memenuhkan 1 hektar, 2 hektar macam itu. Ketiganya memandangkan produktiviti tanaman sikoy sendiri bandingkan dengan tanaman lain. Walaupun harganya cuma sekitar harga ladang RM1, RM1.20, tetapi satu pohon itu ia boleh menghasilkan sekitar 10 biji. Contoh 10 biji buah, satu pohon 10 biji. Jadi kalau kita ukur dengan kilogram, satu biji itu average dalam 6 ke 7 kilo. Jadi kali dengan 10 biji, 60 berarti satu pohon 60 kilo. Jadi kalau 100 pohon berarti 6.000 kilo, 6 tan. Jadi bila kita lihat ekonominya di sana, ia boleh menjana banyak hasil pulangan lah. Di sini ada berapa batas yang Tuan khususkan untuk penanaman sikoya ni, Tuan? Yang di plot yang sudah dituai bulan lepas, yang itu ada dalam 7 batas. Jadi kalau satu batas itu kita ada dalam sekitar 100 pohon. Jadi 600 pohon. Jadi yang plot yang kita tuai pada hari ini, itu yang sudah bermula 2 minggu lepas, itu ada sekitar 15 batas. Jadi satu batas dalam sekitar 80 pohon lah. Buah tembikai antara buah kegemaran ramai dan mempunyai banyak khasiat. Namun, cara pemilihan tembikai yang rasanya segar, manis dan juicy harus pandai. Antaranya ada tumpukan berwarna kuning menunjukkan tembikai tersebut sudah berada lama di atas tanah dan semestinya ia sudah masak dan manis. Cara kedua yang selalu digunakan ialah dengan menepuk-nepuk atau jentik-jentik dengan jari pada tembikai. Sekiranya ia mengeluarkan bunyi yang seakan-akan kosong, menandakan ia sudah masak dan elok isinya. Terjun ke bidang pertanian ini memang tidak boleh lari dari cabaran, seperti sumber benih dan bahan tanaman masih bergantung dari luar negara, kos pengeluaran yang tinggi, apatah lagi sumber tenaga manusia, serangga perosak dan sebagainya. Barangkali kalau kita ni bercakap mengenai dengan cabaran di bidang pertanian ini, memang ia balik-balik lah. Artinya regularly memang cabaran itu akan tetap sama. Contoh baja, racun, racun serangga. Kan kita ni di Brunei tani semua import. Jadi dalam masa COVID itu kesulitan kami tidak dapat keluar. Jadi cuma berharapkan kepada pengeluar ataupun pembekal-pembekal lokal dengan alasan transportation mahal naik, so, harga naik. Itu yang pertama tu baja. Dan cabaran lain cuaca memang susahlah kalau kita ni menggunakan sistem terbuka. Tapi cuma kita ni harus pada masa kritikal, masa pertumbuhan 1 bulan pertama. Jadi itu kita dijaga betul-betul lah. Bagaimana dengan masalah banjir? Mungkin pernah menghadapi dan mengalami kerugian? Banjir tahun lepas alhamdulillah tidak ada. Tahun sebelum itu banjir itu 2 kali. Kalau kita baca ada juga liputan-liputan hari itu di sini mengenai dengan banjir. Ya banjir itu sebenarnya bukan banjir yang bermusim tunggu jonda. Banyak disebabkan oleh saliran tali air Sungai Senaut keluar ke Santul. Jadi di Santul dia stuck. Jadi itu sudah diambil tindakan oleh pihak kerajaan, Jabatan Kerja Raya sudah dibersihkan. Tapi alhamdulillah lah, kalau kita ni sudah mitigate lah, kita ni melihat prediksi bila hujan turunannya tinggi, kalau itu sudah dibersihkan, memang masalah itu boleh dapat diatasi lah, insyaAllah. Baik, mungkin ada harapan Tuan Juaya dengan adanya mengusahakan ladang sikoya ini, mungkin ada harapan untuk bisnes Tuan sendiri? Alhamdulillah, kalau untuk melihat di masa depan atau tanaman sikoya ini memerlukan keluasan yang besar lah. Jadi bagi saya, oleh sebab saya juga mempunyai produk-produk lain yang saya hasilkan, tanaman cili, sayur-sayuran. Jadi terpaksa saya hadkan 1 hektar saja lalu.
Tapi mungkin nanti bila saya rasa permintaan dan penanaman itu bagus, mungkin boleh dipohonkan tapak-tapak baru khusus untuk penanaman sikoi. Jadi harapan saya juga, kalau sikoi kita ni boleh buat stabilizekan harganya, we can do also for other product macam cili apa sebagainya. Satu one of the reason kenapa saya beralih pada produk yang boleh menjana pendapatan yang stabil itu, supaya pendapatan syarikat itu dapat dikekalkan ke tahap sekian. Melihat hasil tanaman tembikar yang dituai sangat memukau pandangan dan berbangga dengan kegigihan petani atau peladang di negara ini. Dengan adanya disediakan kawasan kemajuan pertanian Sinaut Tutong, pemilik ladang dapat mengeluarkan produk buah tembikar walaupun pasaran hanya secara domestik.